Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini bersama Destinasi IKIM Inspirasi Inforia Islami bersama saya Mona Jasman dan juga Syafiq Saleh. Syukur, Alhamdulillah kita masih lagi bersama waktu ini dan kita nak teruskan lagi pengajian kita pada petang ini Mona. Mm -hmm. Saban Khamis kita akan yeah. bersama rancangan Imanunah. Okey. Mm -hmm yang mana maksudnya iman mani adalah iman kami okey yeah. dan kita juga nak bawakan lagi rancangan ini bersama-sama dengan yang berbahagia tetamu kita Dr Aiman al akiti fellow kehormat IKIM yang dah pun ada di konti kita mengalu-alukan kehadiran doktor Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, Alhamdulillah, Apa khabar doktor? Alhamdulillah, berkharmatan Alhamdulillah, berkharmatan Alhamdulillah, Alhamdulillah berkharmatan Macam mana, sihat? Apa, Syafiq? Saya, baik Baik. Baik. insyaAllah Masyarakat tu kan? Alhamdulillah <laughs> Alhamdulillah, terima kasih kepada doktor yang masih uh, bersetia bersama kami di program Iman Una pada hmm. petang ini dan insyaAllah pada petang ini uh, bersama doktor Aiman Al-Aqiti akan bercakap tentang شرط شرط رسول. Then بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهلة الا ما جعلته سهلا وانت تجعل هذا اذا شئت سهلا. Rabishrah li sadri wa amri wahlul ugdada min lisani yafqau qawli amma hmm. Pada yang terhormat Datin Munah, pada saudara Syafiq, Say. Kepada segenap asatizah alim ulama di luar sana dan mobil khusus kepada segenap pendengar ikim yang saya muliakan dan saya kasihi. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mentakdirkan kita semua untuk uh, diberi kesempatan Uh, mengikut pengajian ilmu iaitu menuntut ilmu mm -hmm. dengan harapan insyaallah ilmu yang kita dapatkan ini menjadikan ilmu yang bermanfaat fid mm -hmm. di dini wa dunya wal akhirah insyaallah tanpa membuang waktu kita akan uh, sambung perbahasan kita yang minggu lepas iaitu kita dah membahas tentang ismah. Mm -hmm. Kita dah habis perbahasan ismah dan minggu lepas kita dah masuk sedikit tentang syurutur risalah mm -hmm. ataupun syarat-syarat Uh, diutusnya para Rasul hmm. Atau syarat-syarat Rasul lah kalau boleh saya sebut Yang mana pada minggu lepas Kita membahas uh, Kita membahas Tentang yang dinamakan syarat Rasul Iaitu syarat Rasul yang pertama Adalah tentang Dia mestilah dhukurah ataupun lelaki yeah. Dan uh, ingin saya ulangkan uh, Sekilas sahaja atau uh, Dengan waktu yang agak uh, pendek ini InsyaAllah uh, Syarat yang pertama tentang hmm lelaki ini datang daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala sendiri dalam surah Al Yusuf atau surah Yusuf yang berupa ayat 109 di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wa arsalna min qablika illa rijala hmm. iaitu apa kami tidak mengutus atau tidak mengutus uh, iaitu kaum atau golongan sebelum engkau Muhammad illa rijalan kecuali mereka itu adalah lelaki Maka dalam hal ini ingin saya tegaskan bahawa uh, atas dasar ayat inilah ulama berpendapat bahawa syarat seorang rasul ataupun nabi itu mestilah lelaki. Dan ini adalah pendapat jumhurul ulama atau majoriti ulama. Uh, dari sini bukanlah uh, ada yang menuduh bahawa uh, Islam ini adalah agama yang memenangkan lelaki sahaja dan mengatakan bahawa tidak memberi hak kepada orang perempuan perkara itu adalah batil kerana apa kalau kita benar-benar kaji di dalam Islam dia adalah balance di mana ada hak yang memang diberikan kepada lelaki pada waktu yang sama ada bahagian yang menjadi keutamaan bagi para wanita jadi Islam itu sama apapun itu sebenarnya perkara ini bukanlah suatu perkara yang qat'i seperti yang saya dah sebutkan tadi iaitu jumhur ulama memilih pendapat ini dan ada sebahagian ulama' memilih mengatakan perkara ini khilaf. Dalam erti, ada ulama' yang berpendapat sebahagian di kalangan perempuan sebelum Nabi Muhammad SAW. Mereka juga adalah seorang uh, Nabi. Misalnya, seperti yang disebutkan oleh uh, Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Uh, maaf, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani yang terkenal. Di mana dalam kitab Fathul Bari, syarah kepada sahih Bukhari, Imam Ibn Hajar menceritakan pendapat yang dinukir dari Imam Abul Hasan Al-Ash'ari sendiri iaitu yang menyusun uh, secara sistematik akidah ahli sunnah wal jamaah dan uh, sebagai pelopor kepada mazhab ahli sunnah wal jamaah iaitu golongan Ash'ari. Di mana Imam Abul Hasan Ash'ari mengatakan bahawa ada enam perempuan yang datang sebelum Nabi Muhammad SAW tapi mereka ini adalah para Nabi. Ha, iaitu siapa? Pertama adalah Sayyidatuna Hawa iaitu bonda kita lah, penghulu perempuan kita semua iaitu Sayyidatuna Hawa iaitu isteri kepada pasangan kepada Nabi Adam alaihissalam ha, salam. lepas tu Sarah dan Umm Musa, Hajar, Asiah dan Maryam. Adalah sandi dia kenapa Imam Abdul Hasan Ash'ari dalam salah satu pendapat dia kerana Imam Abdul Hasan Ash'ari dia ada akwal banyak pendapat dan ini biasa seperti Imam Syafi'i dalam bab fiqah banyak pendapat dalam furu' al aqidah itu juga lazim terjadi atau perkara yang biasa terjadi dalam uh, furu' al aqidah bukan usul al aqidah terjadi akwal beberapa pendapat dan kenapa perkara ini terjadi di, di menurut Imam Abdul Hasan Al Ash'ari kerana ada satu dobit dobit itu apa Menurut definisi Ulama Ahli Usuluddin Yang dinamakan Nabi Contohnya Yang dinamakan Nabi, Nabi Adalah Orang yang didatangi Atau datang kepadanya Malaikat Dan memberikan Khabar Daripada Allah SWT Kan Itu definisi dia So sekarang kita tanya Apakah Maryam didatangi Sayyidatuna Maryam didatangi hmm. Oleh Malaikat Jibril hmm. Untuk mengkhabarkan sesuatu hmm. Daripada Allah SWT Ha hmm. Jawapnya ya yeah. Berarti Kalau kita pegang pada definisi ini Maka Sayyidatuna Maryam Alayhi Juga adalah seorang Nabi nah, Itu yang dikatakan oleh Imam Abdul Hasan Al-Ashari Yang dinukil oleh Imam Ibn Hajar Al-Askolani -Al Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Askolani Dalam kitab Fathul Bari nah, Boleh rujuk dalam itu Intinya Kita tak perlu dah bertikai Gaduh masalah Apakah uh, Syarat nabi itu kena lelaki atau tidak hmm. sehingga kan nanti bila ada yang mengajar dia kata syarat nabi adalah lelaki datang orang-orang yang tidak faham menuduh Islam itu adalah patriotiklah hmm. apa patriarki maaf patriarkilah iaitu memenangkan lelaki tidak memenangkan perempuan dan lain itu adalah salah hmm. ini adalah kerana mereka berusaha untuk memahami teks-teks agama ada yang am ada yang khas dan lalu memberi pendapat dan ternyata dalam hal ini dalam hal ini ulama sendiri khilaf ha sesuai dengan dalil sesuai dengan hujah sesuai dengan takrif dan dobit. ha dan tak ada masalah kita mengagungkan semua orang-orang yang soleh semua orang-orang yang mulia contohnya siapa yang iman dia setinggi sayyidatuna maryam alaihissalam siapa imannya setinggi sayyidatuna aisyah radhiyallahu anha siapa imannya yang setinggi seperti sayyidatuna khadijah al-kubra yang mana beliau adalah orang yang pertama beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling kuat membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diserang Rasulullah. oleh golongan Quraisy ya. oleh golongan kafir Quraisy waktu itu. Ha ini menunjukkan bahawa Islam menjunjung tinggi wanita. Ha dan untuk pengetahuan hadirin wal hadirat hafizakumullah banyak sekali ulama-ulama wanita. kita panggil alimah hmm. salihah yang dalam sejarah disebutkan bukan tak disebutkan hmm. disebutkan hmm. nama-nama ulama-ulama perempuan misalan dia yang terkenal iaitu uh, salah seorang uh, tokoh yang membina universiti pertama di dunia iaitu Jamiatul Qarawiyyin di Fes hmm. bernama iaitu Fatimah Al-Fasih Fatimah al hmm. uh, Fatimah Al-Fihri ini datang dari keluarga kaya di LG, uh, di Tunis di Kairawan yang berhijrah ke Maghribi dia lah perempuan, perempuan ini mewakafkan seluruh hartanya Untuk membina universiti tertua yang juga masjid ketika itu Kerana waktu itu universiti atau kita panggil tempat belajar menuntut ilmu Adalah masjid ha, Kerana apabila dia masjid, apabila dia masjid kita datang untuk solat Kita duduk dan kita menuntut ilmu Dan Fatimah Firi bina untuk demi ilmu ah yeah. ha, ini sejarah dan yeah. bukan hanya itu kalau tuan-tuan nak tahu kita boleh mm -hmm. bahas khusus perempuan-perempuan yang berupa ulama yang yeah. hebat di dunia. Mm -hmm. Ini bukan bukan 100 tahun yang lepas saja. Yeah. I mean sebelum ni sebelum eh uh, kempen women suffrage lagi. Yeah. Ha ini jadi ribu ratusan tahun ni, mm -hmm. ratusan beratus ratus tahun mm -hmm. kita boleh tengok sejarah perempuan-perempuan yang hebat. Hmm. Ah itu insyaallah mungkin satu saat kita buat sesi khusus yeah. dia tu insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah. Terima kasih doktor. Dan kita berehat seketika pada uh -huh. waktu ini. Yeah. Kita akan kembali selepas ini dan untuk para pendengar terus hantar soalan anda melalui hmm. WhatsApp konti pada waktu ini hmm. 01129004004 dan juga boleh tinggalkan komen dan juga soalan anda di FB Go Live pada waktu ini insyaallah. Terus setia bersama kami kita kembali selepas ini. Waktu ini hmm. bersama yang bahagia Dr. Aiman Al-Akiti, fellow kehormat Institut Kefahaman Islam Malaysia. Ya, kita bincang dengan tajuk syarat-syarat rasul. Kalau kita lihat balik Mona, ya. aa, pernah dahulu sebelum ni, aa, Dr. Aiman juga maklumkan kepada kita aa, mm -hmm. rasul dan juga nabi kan? Ya, Kalau kita apa boleh ]nya? boleh recap sedikit, Dr. Ya. Rasul ha. dan nabi, apa beza dia tu? Kat situ? <coughs> okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, pertanyaan selanjutnya apakah ada perbezaan dengan nabi dan rasul mm hmm uh, mungkin uh, perkara ini telah saya syarahkan pada pertemuan yang lalu mm -hmm. tentang mm -hmm. kenabian dan juga kerasulan uh, ulama berbeza pendapat tapi pendapat yang majoriti dan yang dipilih oleh uh, ulama Ahlus Sunnah Wal Jamaah di kalangan Asy'ariyah mm -hmm. adalah ada perbezaan yeah. okey mm -hmm. ada perbezaan iaitu kalau nabi mereka ini mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi untuk tidak disampaikan kepada umatnya. Jadi maksud dia apa? dia hanya diberikan wahyu untuk dia sahaja. Hmm. Ha, sedangkan rasul ini adalah orang-orang yang mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia diperintahkan untuk disampaikan kepada umatnya. Hmm. Ha, ini masalah tablighlah lah hmm. ha, yang pernah ha, saya sebut. Jadi itu ada perbezaan. Hmm. Ha, dan ini adalah pendapat majoriti. Kenapa saya sebut majoriti? Kerana hmm. itu adalah apa yang termaktud dalam kitab-kitab yang muktamad dalam mazhab asyairah atau mazhab asyari merupakan mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah di Nusantara ini dan seluruh dunia insyaAllah. Hmm. Okay. Itu adalah pendapat dia. InsyaAllah. Terima kasih doktor Dan katanya ada hmm. yang kita tahu 25 rasul hmm. ha, mesti ada lebih Ya betul. Nah dari Adam sampai Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti ada lebih tapi kita yang tahu 25 saja. Betul. Banyak dalam kitab-kitab menyebut ada yang sebut 313 dan lebih lah macam-macam. Intinya daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada jumlah yang yang ada jumlah tertentu tentang berapakah nabi dan berapakah rasul yang jelasnya Uh, setelah Nabi Muhammad SAW... Berhenti dah. Yeah, Iaitu khatamun nabihin Nabi Muhammad SAW. Hmm. Tidak ada lagi Nabi setelahnya. Dan kalau ada orang yang mengaku... Dia itu Nabi setelah Nabi Muhammad SAW... Hmm. Maka jelas dia terkeluar daripada Islam. Hmm. Ha, dia jelas terkeluar daripada Islam. Tak kisahlah dia bawa dia bawa uh, miracles atau perkara yang mencari-cari adat sebesar apa pun. Hmm. Contoh dia, dia memang betul-betul ambil matahari letak kat tangan dia misalnya. Dia. Yeah. Ha, nescaya itu bukanlah Nabi. Ha, dan dia adalah orang yang kufur kerana tidak ada lagi nabi setelah nabi Muhammad SAW yeah. ha, Lalu bagaimana dengan para solihin? Ha, mm. kan? ha, pertanyaan solihin macam mana yeah. orang-orang yang soleh yang hebat? Ha, tentu orang yang soleh dan hebat sentiasa ada yang dipanggil juga dengan para auliya. Ha, kita dah sebut tentang awliya pada beberapa sesi yang lalu. Yeah. Contoh dia ulama-ulama yang besar, para sahabat sendiri. Sayyidina, Sayyidina Umar bin Al-Khattab contoh dia dia memiliki karamah gitu yeah. pinggil di mana waktu dia ada di Madinah dia sendiri uh, melihat di, Dilihatkan iaitu Sariyah berada di perang di daerah Iraq atau Iran itu daerah Parsilah mm -hmm. ketika itu yang mana dia nampak musuh tengah nak naik dari bahagian uh, bahagian gunung mm -hmm. apa dia kata ya Sariyah Jabal jadi mm -hmm. al Jabal mm -hmm. jadi terus Sariyah yang ada dekat sana mm -hmm. boleh dengar waktu mm -hmm. tu tak ada tak ada YouTube tak ada hmm. apa tak ada handphone ke apa tak ada Wi-Fi lah. ha, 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 tak ada wi apa <laughs> boleh dengar dan dan ini diriwayatkan uh. dalam hadis-hadis yang sahih uh -huh. uh, dan uh, kita kita sepakat bahawa perkara itu terjadi dan uh -huh. harus terjadi ha yeah. misalnya. itu insya-Allah alhamdulillah <coughs> terima kasih doktor dan kita sambung kembali ya. insya-Allah insya <laughs> terima kasih Okay, setelah dhukurah, dia dipanggil uh -huh. syarat, syarat risalah iaitu syarat-syarat risalah adalah uh, kamalul akli Apakah maksud Kamalul Akli, iaitu sempurna akalnya. Maksud sempurna akal jadi para Nabi dan Rasul tidak bolehlah orang yang, contohnya tidak sempurna akal dia, setidak sempurna akalnya seperti orang yang gila atau orang yang uh, mungkin tidak gila tapi kita panggil orang yang uh, tidak sempurna akalnya, tidak tidak ada memiliki uh, contohnya dia, dia dia lambat ke dia memiliki penyakit kecacatan akal. Misalan dia kita panggil dalam uh, bahasa Arab ini adalah orang-orang yang termasuk mahjur alih, yang terhalang daripada mereka untuk bermuamalah kerana tidak cukup syarat-syarat seperti orang yang uh, tidak tidak memiliki kecerdasan, tidak ada intelligence. Uh, debat, sebab itulah uh, ulama sebut walaupun adanya nabi itu masih sobi, masih bayi misalan dia. Contoh dia apa? Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam beliau dah jadi nabi ketika Tahir. Ha, kan? Dia waktu bayi, waktu baby lagi, waktu bayi lagi, hmm. mukjizat dia terlihat. Yeah. Di mana orang Yahudi menuduh Maryam telah melakukan perkara yang keji. Hmm. Ha, telah berzina dan hamil di luar nikah. Hmm. Lepas tu jawab, Maryam tak, ini datang daripada Allah SWT. Hmm. Dan macam mana nak buktikan? Datanglah mu'jizat, iaitu Nabi Isa AS sendiri berbicara ketika dia masih bayi. ha, bahawa dia ini adalah Nabi yang diutus oleh Allah SWT. Parti ini menunjukkan bahawa kamalul akli walaupun masih sobi itu tetap menjadi uh, salah satu syarat. Lepas tu zakat. Zakat ni apa? Kecerdikan. Ha, Wadzaka'u wa dan juga kecerdikan. Jadi seorang Nabi itu memiliki kecerdikan. Wal fitnatu dan juga cerdik. Sama lah. Iaitu zakat tu cerdik. Fitnah. Fitnah bukan bukan tak. Eh. Bukan tak dengan terbuka. Tapi fitnah dengan tok. Pok yang simple yeah. bok. bok. Lain beza. Ha, tu. Beza kan Lain. mana dia? Ha, sangat jadi sangat berbeza. Ha, jadi zakat ini kecerdakan fitnah ini fitnah ini adalah hmm. uh, pandai. Ha, lebih kurang sama tapi uh, nak explain tu panjang. Ha, hmm. Jadi salah satu syarat mereka mereka memiliki sifat-sifat ini. Hmm. Ha, kerana apa? Kerana kuat roki wa aqlin. Itu adalah salah satu sifat kesempurnaan bagi seorang seorang nabi. Ha, teringin saya menceritakan sikit saja luar topik ni sikit saja iaitu kisah Wan Daud Al-Fatani. Ha, menurut guru saya iaitu almarhum Ustaz Wan Al Sagir yeah. rahimahullah dia berkata bahawa dulu nama Patani mm -hmm. di selatan Thailand itu adalah dengan dibaca fa terbuka. Mm. Ah. Sehingga orang panggil Fatani. Mm. Fatani macam fits lah ha, kan? bunyi hmm. macam tu. Hmm. Akhirnya dia lah mengganti daripada cak terbuka menjadi tok. Ha, tok untuk supaya maksud dia orang-orang yang cerdik. Fah yeah. ni misalnya ni untuk tabar tafaul dia panggil. Yeah. Ha, sebab itu nasihat uh, saya selalu abang saya juga memberi nasihat kalau kita nak bagi anak nama kepada anak tu bagilah nama yang betul, ejaan yang betul hmm. dengan harapan insya-Allah dia mendapat tafaul. Ha, tafaul itu kita mendoakan berkat daripada nama tersebut yeah. orang memanggil contoh dia Muhammad jangan panggil Mat Mat mm. Mat tu mad gila ha, Misalnya janganlah mm. panggil dia Muhammad orang yang terpuji mm. yang dipuji ha contoh dia Azuddin ha, din din ha, din <laughs> agama okey okay lagi ai ah ha, lagi bagus yang yeah. mengagungkan muizzuddin yang mengagungkan agama, mm. agama. misalan dia lebih ha, yeah. lebih bagus insyaallah mm. Ha, lepas tu selanjutnya adalah kuatu ra'yi. Kuatu ra'yi ni adalah juga uh, bermaksud orang yang memiliki kekuatan rasional. Ha, Rasulullah SAW dalam berbagai hadis yang sahih menceritakan bagaimana beliau tidak terlalu uh, ter, uh, tergopoh-gopoh dalam menentukan perkara. Fikir dulu dengan kekuatan rasionalnya memberi jawapan yang betul. Ha, itulah Rasulullah SAW sebab itu disabdakan iaitu kalau orang tersebut tak boleh cakap yang baik kan maka dia diam lebih baik. Hmm. Ha ini adalah hadis yang mengatakan kalau tak boleh cakap yang baik maka diam. Hmm. Kerana apa kita tahu takut kalau orang tu kopuh dalam berbicara yang keluar dari mulutnya tanpa sedar adalah perkara yang menyakiti orang atau hmm. perkara yang tidak betul dan lain-lain. Hmm. Hmm. Itu insya-Allah. Hmm. Okey. Uh, dan selanjutnya insya-Allah syaraful nasab Syarafun nasab, hmm. syarafun nasab Apalah syarafun nasab? Iaitu adalah membahas tentang uh, uh, iaitu memiliki nasab yang terhormat. Hmm. Ha, ataupun uh, nasab dia adalah syaraf. Syaraf tu respected. Yang terhormat, hmm. yang terpuji, yang termasuk noble. Yang termasuk yeah. dianggap bersih daripada perkara-perkara yang Uh, yang akan uh, mengurangkan derajat dia insyaallah hmm. dalam hal ini saya akan jelaskan pada sesi setelah ini insyaallah insyaallah insya okey Sama-sama tu juga kalau ada sahabat-sahabat sahabat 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 sekalian yang nak buat pertanyaan boleh saja hmm. layari di Facebook Golai Wiki FM live fan page kami dan juga boleh tonton di situ letakkan di ruangan komen hmm. juga boleh hantarkan di WhatsApp konti kita 01129004004 Terus setia bersama kami di Senasi Ikim Inspirasi si Infuria islami. Untuk usahawan-usahawan yang dah lama dalam bisnes, anda mengalami masalah pelanggan yang membeli sekali je? tak repeat membeli dan membuatkan sel anda makin berkurang, untung semakin menipis? Saya Sifu Jamal dari Sifu Bad. Your number one digital marketing gurus bakal membantu anda. Tiga tip bagaimana nak buatkan pelanggan anda membeli berulang-ulang kali. Yang pertama, pastikan produk anda benar-benar berkesan. Bila produk anda berkesan, orang akan repeat membeli. Yang kedua, anda perlu jaga servis dengan pelanggan anda kerana banyak orang membeli disebabkan servis ataupun layanan yang diberikan. Dan yang ketiga, bina hubungan yang baik bersama pelanggan anda InsyaAllah anda akan nampak perubahannya Yaya Mungkik, yang jual Mungkik tu ala kuih bulan tu Terus meningkat selnya sehingga 2-3 kali ganda dalam masa 1 bulan saja Selepas dia implement 3 tips ini Dan yang menariknya lagi, kos marketingnya dapat dijimatkan Anda nak macam tu tak? Untuk maklumat anda, Sifubet sedang mengedarkan 100,000 buku yang bertajuk 57 Marketing untuk Si Pemalas. Percuma je. Anda bakal didedahkan dengan banyak strategi-strategi digital marketing yang terbaru, yang berkesan dan juga bakal mengubah bisnes anda. Bagaimana nak dapatkannya? Anda boleh layari website sifubet.com. Dah dapat buku tu nanti? Baca, fahamkan dan buat sampai jadi. Jadi, klik sifubet.com sekarang. Lalu lambat. Bila you boleh Bila You mesti menyesal Lain kali dengan sifu Baru kekal Sifu bag Sifu sifu bag Sifu bag Sifu sifu jadi dengan Apabila seseorang meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara yaitu sedekah jariah ilmu yang dimanfaatkan atau doa anak yang soleh hadis riwayat muslim Pembangunan Masjid Taman Sutera Kajang menjemput tuan-puan menyertai kempen wakaf 3800 dengan menjadi salah seorang dari 520 orang yang sudi berwakaf RM1500 atau RM150 sebulan selama 10 bulan untuk menjana rm 780000 bagi membina kompleks Masjid Taman Sutera Kajang. Dinding masjid sedang dibina. Moga berpanjangan pahala wakaf untuk kita serta ibu ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www www.masjidtamansutera.com Hubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396 Wakaf, hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Tadi abang pergi kenduri kahwin anak kawan abang. Rugi awak tak pergi Zah di Institut Kefahaman Islam Malaysia. Ikim ya dekat Jalan Tuanku Abdul Halim tu. Iya, dewannya cantik, menarik, harga pun berpatutan. Lengkap dengan fasiliti dan tempat letak kereta yang luas. Kalau nak buat sesi bergambar di Ikim pun boleh. Persekitarannya memang cantik. Sesuai untuk majlis anak kita tu nanti. Apa nombornya bang? Zah hubungi nombor 03 6204 6388 atau 018 353 07 46. Info di www.ikimniaga.my Atau Instagram Sewaan Dewan Ikim Cepat Zah, nanti kita terlepas Okey bang, sekarang Zah hubungi Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya nak sambung belajar lah Ustaz Alhamdulillah, bagus tu Nak sambung program apa? Program muamangat ataupun pengurusan halal UITMI.net ada tawarkan program tu 60 program lain pun ada Betul ke Ustaz? Betul Kebetulan saya terbaca iklan belajar separuh masa UiTM iNet tadi. Macam mana nak mohon tu? Cuba layari ined.uitm.edu.my. Cari info dekat situ ya. Terima kasih Ustaz. #belajarseparuhmasa. Destinasi Kim Inspirasi Infuria Islam ya, Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini Dan masih bersama rancangan Iman Una mm -hmm. Iman kami pada waktu ini Bersama yang bahagia Dr. Aiman Al-Akiti ya. Fellow Kehormatan Institut Kefahaman Islam Malaysia mm -hmm. Kita bincang dengan tajuk syarat-syarat Rasul ha, Kita kena faham betul-betul mm -hmm. eh, Supaya kita tahu kriteria-kriterianya Yang Allah berikan kepada Nabi Rasul eh, Yang menggambarkan mereka ini Berada di tempat yang betul Yang boleh sama-sama kita hayatinya insyaallah. Baik, Dr. sambungan ya, Silakan. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Syarat yang selanjutnya adalah syarafun nasabi yang boleh kita terjemahkan dengan nasab yang terhormat, Wassalamatu dan juga selamat mimma dari perkara yunaffiru kalfadathati walwasfil aba'i bizina. Ah, ha, iaitu apa? Dan juga selamat dari perkara yang akan a uh, mem memburukkan atau menjauhkan orang ramai, menyebabkan orang ramai lari lah akal iaitu seperti apa? Seperti em um, menyembunyikan orang ramai melakan diri daripada mereka seperti bersifat keji, berketurunan zina dan lain-lain. Jadi pada keterangan syarafun nasab yang ingin saya jelaskan ini adalah tentang apakah uh, yang dimaksud dengan syarafun nasab. Jadi mereka iaitu para nabi dan para anbiya, uh, para nabi dan para rasul mereka mestilah bersih keturunan mereka dari apa-apa yang bersifat menyebabkan orang tu tak suka, menyebabkan kecacatan sehingga kan dia tidak boleh dipanggil sebagai nabi. Atau kalau dia nabi tak akanlah nabi macam ni. Ah ha, contoh dia macam itulah, Ah ha, kerana apa? Contoh dia adalah orang yang anak zina. Ketika itu kalau ada anak zina misalnya dalam kes seperti ini, maka dia akan dianggap macam mana dia nak jadi nabi ketika nasab dia adalah tidak bersih. Kerana ada bapaknya yang berupa tidak nasab dia tidak sambung. Dalam hal ini ada pertanyaan selanjutnya. Pertanyaan selanjutnya yang selalu dipertanyakan orang macam mana status mak dan ayah Rasulullah sallallahu alaihi ha, wasallam. iaitu uh, status dia apakah mereka mukmin atau غير mukmin. Mm. Apakah mereka ini ahli kafir masuk neraka ataupun tidak. Mm. Dalam membahas ini ulama ahli sunnah wal jamaah uh, seperti contoh dia uh, Imam Al Baijuri rahimahullah iaitu salah satu syekhul azhar iaitu rektor universiti al azhar menulis dalam kitabnya yang bernama tuhfatul murid ataupun syarah atau hasyah kepada syarah kepada kitab jauharatul tauhid oleh imam al-laqani menjelaskan bahawa orang-orang yang hidup sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu antara Setelah diangkatnya Nabi Isa SAW okay, Setelah dinasahkan itu setelah Diangkat Nabi Isa alaihissalam, Sampailah Nabi Muhammad wasallam diutus Ketika ini dipanggil dengan Ahlul Fatrah hmm. ah, Ahlul Fatrah ini dengan Tak yang terbuka pula dah Tak yeah. <laughs> yang terbuka Fatrah bermaksud Kalau kita sebut Fatrah Apakah Fatrah anda? iaitu anda berada dalam fatrah apa misalnya hmm. dia berada dalam waktu jangka masa yang mana yeah. saya dalam fatrah masih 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 teenagers contoh dia ha misalnya dia itu bahasalah yeah. ha jadi waktu ini adalah satu phase satu fasa di mana tidak diutusnya hmm. para para anbiya ataupun hmm. rasul hmm. antara nabi Isa alaihi salam sampailah nabi Muhammad saw. maka ketika ini mereka tidak tidak boleh dihukum Maksudnya tidak tidak dihukum oleh Allah Swt kerana mereka tidak diutus mm -hmm. dengan wahyu atau dibawa dengan wahyu atau lainnya ya. atau syariat. Mm. Sebab itu Allah Swt berfirman dalam surah Al Isra, Iaitu dia kata apa yang Allah berfirman Iaitu Wama makunna mu hatta nab'atha rasulah, Iaitu tidaklah kami semua kami tidaklah kami adalah apa mengazab mm -hmm. tidaklah kami mengazab uh, hatta sehinggalah mm -hmm. kami mengutus rasulah seorang rasul. rasul. Hmm. Jadi dari sini kita boleh tahu bahawa kalau ada fatrah, ada satu fasa di mana tidak ada uh, rasul ataupun nabi hmm. ketika itu maka golongan mereka tidak dipanggil sebagai golongan golongan yang kufar yang uh, di, di di disiksa. Hmm. Ha, jadi dalam hal ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedua orang tuanya hmm. iaitu Bapaknya ayahnya iaitu Abdullah hmm. Said Abdullah Meninggal sebelum beliau lahir hmm. okay, Kita faham kan Lalu uh, Ibundanya uh, bondanya, uh, Aminah hmm. uh, Dia meninggal ketika Nabi Muhammad SAW masih kecil ya. ha, Masih kecil Berarti sebelum diutus menjadi Rasul Berarti kalau begitu mereka adalah termasuk Ahlul, Ahlul Fatrah. Fatrah Kalau mereka Ahlul Fatrah hmm. Maka kita tidak boleh kata mereka masuk neraka hmm. Lalu ada yang berhujah Ustaz Aa, buka, saya baca hadis dalam sahih muslim bahawa ada satu ada satu hadis menceritakan bahawa ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya Assalamualaikum. oleh para sahabat di manakah bapakku akan berada Aa, jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa abuka abi wa abuka atau abuka wa abi di neraka dikatakan iaitu hmm. bapak engkau dan bapakku secara literal dia dalam neraka yeah. Aa, ini jawab apa jawab uh, ulama dalam kes ini dia mengatakan pertama kita kena faham dalam bahasa Arab, apabila disebut Abu, hmm. Abu itu boleh bermakna hakiki, iaitu bapa biologi hmm. atau bapa betul lah nasab, hmm. atau boleh bermaksud uh, uncle, ammu. Hmm. Ha, Kerana apa? Itu adalah luoh. Kita kena faham bila nas itu turun. Bila sabda rasulullah SAW, kita kena faham dari segi bahasa kerana konteks dia nabi muhammad saw berbicara bersabda dengan bahasa arab maka kita kembalikan kepada sifat atau tabiat bahasa tersebut. Nah ini jadi oleh sebab itu kemungkinan maksud dia maksud dia adalah bukan bapa nabi muhammad yang bernama abdullah tapi adalah ammu dia, uncle dia ialah Abu Jahal, Abu Lahab dia bagaimana? Ya. Jelas jelas mereka berada dalam api neraka seperti yang telah dinaskan dalam Al-Quranul Karim. Ya. Ha, ini misalan dia. Ya ulama membahas perkara ini. Dan yang kedua, hujah yang kedua kita kena lihat dalam dalam kita berhujah terutama dalam masalah akidah, kita dah bahas benda ini dalam ilmu usul usuluddin, dalam usul fiqh, kita ada bahas tentang ada hadis yang derajatnya qat'i hmm. ha yang yang uh, yang muhkam qat'i yang difahami dari segi dua sisi satu dari segi riwayat atau dia panggil dengan subut satu dari segi kefahaman dia ha dalalah dia panggil hmm. dalalah so kita tahu ayat al-Quran ini adalah qat'i subut pasti dia dia betul yang kedua dalalah dia macam mana dalalah tu maksud penunjukan makna dia jelas dalam hal wa ma kunna mu'addibina hatta nab'as hmm. ini jelas hmm. qat'iyus subut wa dalalah dia qat'iyud yudalalah dia. dia jelas hmm. muhkam yeah. jadi kita boleh faham dalam hal ini lalu hadis Rasulullah SAW berupa hadis hmm. uh, daripada hmm. Imam Muslim tadi hmm. riwayat Imam Muslim dia pula menunjukkan Mengisyarahkan bahawa hadis ini sahih Imam Muslim mesti hadis sahih betul tapi dia bukan termasuk hadis yang mutawatir mutawatir ni tak boleh ada Uh, terjadi penipuan bagi hadis ini hmm. Tak boleh nak sepakat ditipu yeah. ha, Oleh sebab itu Hadis ini masih dipanggil Kategori Ahad hmm. Ahad ini Berarti dia belum derajat Qat'i Tapi dia derajat apa? Zon Zani hmm. okay. Bila dia derajat Zoni Maka dalalah dia pun kita akan tengok Dia boleh tak ditakwil Apabila berbeza dengan perkara yang Qat'i Quran hmm. Qat'i hmm. ha, Dia adalah Zoni Bila dia Zoni Maka dia boleh ditakwil ketika terjadi Ta'arud bila dia ditakwil maka takwilian dia tadi macam saya sebutlah iaitu ammi ha, itu misalan dia dan banyak banyak lagi dalil-dalil yang telah disebutkan oleh ulama ya. Uh, iaitu wama arsalna ilaihim qablaka min nadhir contoh ya. dia kami tidak apa, utus kepada mereka sebelum engkau iaitu uh, seorang apa seorang orang yang akan mengingatkan mereka hmm. ini menunjukkan wujudnya ahlul fat fatrah yang mana mereka tidak di Ha, mm -hmm. Tidak ada azab sampai diutus para rasul Bahkan Imam As-Suyuti Rahimahullah sendiri Mengarang bukan satu risalah Lebih dari tujuh kalau tak salah Atau lebih mm -hmm. yang sudah ditahkik mm. Tentang menceritakan bahawa Kedua mak bapak Rasulullah S.A.W Rasulullah adalah termasuk Najin, Najin itu adalah Najuna iaitu orang-orang yang selamat. selamat Selamat iaitu dianggap masuk syurga Lebih-lebih mm -hmm. lagi kalau kita menuduh Mengatakan bahawa bonda dan ayahanda Rasulullah SAW masuk neraka, perkara itu akan menyakiti Rasulullah SAW. Ha, kita tak nak menyakiti mereka. Ha, menyakiti dia, dia adalah junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah ulama membahas panjang dalam hal ini. Ha, mungkin boleh boleh rujuk, tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Jawahir Tauhid atau uh, Murid, maaf, oleh Imam Al-Bajuri, mensyarahkan perkara ini dengan sangat jelas. Okey wasalamatu mimma yunafiru kalfadadati wa wasfil abai bizina iaitu dia mesti selamat dari perkara-perkara yang uh, menyebabkan mereka lari daripada hmm. para nabi iaitu seperti seperti uh, melakukan uh, zina hmm. ha, dan juga para nabi ini nasab dia bersambung ha, seperti yang kita tahu bahawa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabnya bersambung sampailah kepada nabi Ismail alaihi salam Ya. Ha, betul kan? Sampai ya. Nabi Ismail AS. sehinggakan Sehingga kan kita boleh kata bahawa Nabi Ismail AS dan Nabi Ibrahim AS adalah bapa kepada Quraish. Maksud dia bapa ni keturunan yang daripada Quraish. dan Nabi Muhammad SAW jelas termasuk golongan yang mendapat uh, syarf nasab. Iaitu Nabi Ibrahim AS. Alhamdulillah. Terima kasih doktor dan mungkin kita ada soalan ya. yang telah sampai ke WhatsApp konti pada waktu ini. Mungkin Syafiq baca Ya, Boleh. Okey, kita ada soalan daripada sahabat perniagaan kita ini bertanya, um, uh, doktor ada yang claim, okay, mengatakan bahawa mereka bermimpikan Rasulullah. Okay, soalan saya, bagaimana nak pastikan mimpi itu benar? Okay. Bismillahirrahmanirrahim uh, Tersebut dalam kitab yang disusun oleh Imam Tirmizi Bernama Syama'il Syam Al-Muhammadiyah hmm. Atau Syama'ilun Nabi Dengan sesuai perbezaan ulama' Menyebut tentang nama kitab tersebut Iaitu kenapa salah satu sebab uh, Kalau tak salah dalam syarahnya Imam Gasus Kalau tak salah Gasus tu salah seorang ulama' besar di Universiti Al-Qarawiyin di Fes hmm. uh, Dia menyebutkan bahawa Uh, alasan Imam At-Tirmizi Menyusun kitab ini Kerana untuk mengenal Nabi Muhammad SAW hmm. Jadi dia susun dari awal Dari mula sifat, akhlaknya, jasad dia Kholqi wal khuluki hmm. ha, Kholqi itu adalah ciptaan dia, fizik dia yeah. ha, Dan khuluki akhlaknya Dia explain semua hmm. Sampai di akhir penutup kitab itu Baru dia menceritakan tentang Atau dia menyebut hadis Iaitu hadis tentang barang siapa aa, melihat aku pada waktu tidur hmm. man ra'ani fil manam iaitu barang siapa yang melihat aku ketika tidur maka faqad yarani faqat hmm. apa ra'ani ha -ha. maka benar-benar telah melihat aku apa kerana apa kerana syaitan la yatamasalu bi hmm. tidak menyerupai aku hmm. kerana syaitan tak dapat menyerupai aku menunjukkan bahawa Nabi Muhammad SAW tidak boleh dipalsukan atau dimain oleh syaitan. Okey. Lalu pertanyaan dia, Apakah yang saya mimpi itu Nabi Muhammad SAW? Yeah. Kalau dia ikut ciri-ciri yang telah disebutkan dalam hadis, rupanya dengan akhlaknya, dengan apa yang ada, maka itu adalah Rasulullah SAW mm -hmm. yang kita mimpi. Ah, yeah. ha, tapi kena faham. Bila kita mimpi itu bukan bermakna kita jadi sahabat. Mm. Ah, ha, itu tak betul lah. Mm -hmm. Tak ada orang kata macam tu. Mm -hmm. Ustaz saya mimpi. Nabi Muhammad datang pada saya dan kata saya dah tak wajib solat lima waktu. Oh. Ah, <laughs> ini dia kata. Yeah. Ya. Ah, dia dah tak, tak wajib solat lima waktu ni macam mana? Justru itu adalah bukti yang mimpi kau mimpi itu bukan Nabi Muhammad sallallahu <laughs> alaihi wasallam. Kerana dia tidak mungkinlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang yeah. membawa yeah. mengatakan bahawa engkau dah tak payah sembahyang. Itu tak mungkin. Uh, uh. Ha, yeah. Sebab kita dah baca Syama'il Muhammadiyah tadi dari awal yeah. sampai akhir tahu macam mana hmm. sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat pegang teguh dengan syariat menyampaikan syariat kepada hmm. umatnya. Ha, hmm. ini kan betul kan? Yeah. Nah itu, itu cara cara kita nak tahu. Mm -hmm. Okey. Ha apa-apapun kena kajilah syama'il Muhammadiyah tu dulu <laughs> ha, baru kena kita kena buat daurah khusus <laughs> insya-Allah <laughs> syama'i in insya dengan lebih dapat, insya eh. Betul, pribadi ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Dia akhirnya tinggal sedikit masa lagi doktor untuk kata-kata terakhir dan kesimpulan Silakan kan. Jadi kata-kata terakhir sebenarnya syarat Rasul ni belum habis. Yeah. <laughs> Banyak lagi untuk minggu depan. Uh -uh. Kita baru selesai yang pertama Zuhurah, mm -hmm. yang kedua adalah iaitu kecerdikan zakat dan lain-lain mm -hmm. dan yang ketiga adalah Uh, bersih dari segala perkara yang menyebabkan orang lari daripadanya Seperti dalam hal uh, iaitu Dia itu apa ada keturunannya yang berupa bukan daripada uh, Termasuk keturunannya melakukan zina dan lain-lain hmm. Dan insyaAllah kita akan masuk pada minggu hadapan Tentang sifat-sifat yang menjauhkan mereka daripada uh, Yang mereka kena bersih lagi Iaitu hmm. perkara yang menjauhkan mereka daripada manusia InsyaAllah Alhamdulillah. terima kasih banyak-banyak. Jazakallah anna kull khair, doktor. Insya-Allah kita jumpa An lagi. Min ahli jazak, Amin ahli oh, al Amin ya rabbal alamin. Dan kita semua Terima kasih jazilan. Insya-Allah taqabbal marra ukhra. Insya-Allah Insya-Allah. Kita jumpa lagi insya-Allah doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah. sekian sudah pertemuan kita untuk rancangan Iman petang ini. Terima kasih untuk anda yang terus menonton juga yang dengarkan di setiap frekuensi kita menerusi rancangan Iman Nah, jumpa lagi untuk rancangan Imanuna setiap hari Kamis jam 5 petang. Untuk anda terus setia bersama kami. Hanya di Iklim Inspirasi Infuria Islami. Islami. Dengarkan Iklim di Perlis, Kedah dan Langkawi 89.0 FM. Inspirasi Infuria Islami.